Salam hormat, bertemu kita dalam channel Liku Kehidupan. Topik yang akan saya bahas pada kali ini ialah berkaitan tentang Safawi Rashid, di mana pemain kebangsaan dan juga pemain JDT ini telah pun memberi sumbangan di kampung halamannya, yaitu ketika wabak COVID-19 melanda. Dan dalam masa yang sama juga, para pemain klub bola sepak Johor Darul Takzim ini telah pun menyumbangkan sebahagian daripada gaji mereka kepada tabung bencana negeri Johor dengan harapan ia dapat meringankan sedikit beban mereka yang terjejas disebabkan oleh penularan COVID-19 ini. Sumbangan ini juga turut disambut baik oleh TMJ dan seluruh rakyat negeri Johor. Berbalik kepada kisah Safawi Rashid, Football Trip mengetengahkan sebahagian dari artikel Maista mengenai pemain klub bola sepak Johor Darul Takzim JDT Safawi Rashid yang merasakan bertanggung jawab untuk memberi sumbangan di kampung kelahirannya Dungun Terengganu, terutamanya kepada keluarga mangsa yang berada dalam kesusahan pada ketika ini. Menurut Safawi Rashid lagi, beliau amat memahami keadaan susah mereka, terutamanya yang tinggal di kampung. Sehubungan dengan itu, beliau turut memberikan sumbangan stok makanan yang berupa seperti beras, gula, minyak, dan lain-lain lagi bagi meringankan beban mereka. Beliau juga mengharapkan bahwa perintah kawalan pergerakan ini dapat menamatkan wabak COVID-19 yang membolehkan setiap orang kembali menjalani rutin seharian mereka masing-masing. Semoga apa yang telah dilakukan oleh Safawi Rashid ini dimurahi rezeki dan dibalas dengan kebaikan. Sekian info daripada saya. Salam hormat. Jangan lupa subscribe channel ini. Terima kasih.